pula mana cakap? Dia nak makan belit. Baik, dia nak buka kitab baik. Ah, gerabia pun dia kita nak sebutan nak kah? Batak pakai kak. Tapi sikan sangat baik. Asa ikut. Iya, bahaya. Unload and choke clear. Unload and choke clear. Okey, pak pang lah. Dah apa? Dah apa? Dah apa?